apakah langkah-langkah kerajaan negeri untuk mengembangkan hasil pendapatan negeri ataupun yang boleh disebutkan sebagai hasil baru kerajaan negeri. Sebagaimana yang saya maklumkan bahawa pelangkah yang kita telah laksanakan di peringkat negeri pertama adalah melalui dividen anak-anak syarikat dan saban tahun mulai tahun 2022 kita telah menerima kira-kira 40 juta daripada dividen anak syarikat ataupun sumbangan anak-anak syarikat dalam tabung yang kita panggil sebagai tasasbah. Dalam pada masa yang sama, kerajaan negeri mengenalkan atau meningkatkan charge abstraksi air. Charge abstraksi air ini akan mencapai tempoh maksimum sehingga 70 juta ringgit dan pada ketika ini kita menerima kira-kira 35 juta daripada sasaran 75 juta. Yang ketiga adalah melalui uh, program yang kita panggil Zero Discharge Policy. Zero Discharge Policy pada ketika ini wang tersebut masih lagi pada luas kerana enakmen luas tidak lagi membenarkan untuk wang itu disalurkan pada pihak kerajaan negeri. Jadi dalam dewan yang akan datang ataupun dua dewan yang akan datang kita akan bawa pindaan tersebut supaya cap abstraksi air yang sebenarnya boleh eh, bukan cap abstraksi zero discharge policy ataupun political pay principle yang telah diperkenalkan oleh luas itu boleh mencecah sampai 100 juta. Tapi pada tahun hadapan kita anggarkan sekitar 50 juta yang berhormat untuk kita dapat langsung daripada kerajaan negeri. Saya juga nak maklumkan pelaburan-pelaburan. Ada dua yang telah dicatatkan di sini iaitu mini hydro yang telah memberikan uh, pulangan sebanyak rm ringgit dan juga rm ringgit pada tahun 2024 RM300,000, RM500,000 pada tahun 2025 sehingga 16 November. Hasil daripada uh, pinjaman pokok mereka sebanyak RM10 juta. Maknanya RM10 juta mereka akan bayar, dividen RM300,000 telah dibayar, RM500,000 telah dibayar. Untuk Pulau Indah Power Plant, yang dibina di Pulau Indah pada tahun 2024 kita telah menerima 20 juta daripada uh, uh, pinjaman yang telah dibayar itu sebanyak 150 juta sudah pasti mereka akan bayar dan nilainya adalah sebanyak 13.1% itu yang ketiga yang keempat uh, sudah pasti uh, dalam pengumuman belanjawan saya sebutkan kita kenakan fee kelestarian Perkelestarian ini adalah berkenaan dengan pelancong pelancong yang datang di negeri Selangor tinggal di beberapa kediaman-kediaman seperti Airbnb dan sebagainya yang kita akan masukkan dalam satu sistem Inap Desa dan sebagainya dan dengan kaedah tersebut juga akan memberikan sedikit tambahan dan mem memugarkan ataupun menghebatkan industri pelancongan. Yang yang seterusnya yang kelima adalah dark fiber. Ini adalah satu benda baru yang kita sedang teroka dan kita sedang uh, menunggu uh, dana yang besar uh, yang kita sedang pohon daripada pihak uh, MCM MCMC di mana dana tersebut akan diberikan pada kerajaan negeri dan kerajaan negeri akan memiliki uh, dark fiber ataupun yang dikatakan common utility dalam istilahnya seperti common utility untuk aliran-aliran fiber